喊出来就好啊。Terima kasih kepada semua rakan-rakan media yang sanggup menanti saya yang pada pagi ini telah pun dititah untuk menghadap Yang Maha Mulia pada Menteri Sultan Perak, dan alhamdulillah saya telah menghadirkan perjumpaan menghadap Yang Maha Mulia, dan pertamanya saya telah terangkan sebab maklumkan tentang semua perkara yang telah berlaku di mana parti Bersatu Malaysia, parti UMNO dan parti PAS telah bersepakat untuk mengadakan carta gabungan, dan kami telah pun mendapat majoriti 32 ahli Dewan Negeri untuk mengukuhkan kerajaan baru. Dan untuk itu saya juga telah terangkan bahawa apabila parti Bumi Bersatu Malaysia keluar daripada Pakatan Harapan, maka terpukullah kerajaan Pakatan Harapan di negeri Perak. Maka sebenarnya dengan perkara itu saya telah menyampaikan, mempersembahkan markah perletakan jawatan saya selaku Menteri Besar dan memaklumkan Islam dan semua jawatan-jawatan adik-adik EXCO secara serta media. Sehubungan dengan itu, bagi pihak Parti Bumi Bersatu Malaysia, saya telah memaklumkan. Nasib baik aku bukan menteri komunikasi. Kalau aku menteri komunikasi, aku dah buang. Ya Allah, sampai hari ini.